rasal, mereka sudah punya rasal karena belum tahu bagaimana itu. Dan rasal menurut orang tangga nanti tidak diakui. Tangga kami orang salib. Kau kita harus pakai kita orang kara. Mereka ke sulap atau dia punya di sama sama misal permainan yang dia. Sulap atau dia punya di sulap atau dia punya sama sama misal permainan yang dia. Eh sama sama laris tua sulap atau depan main tu mereka ke ini kita dia orang main. Hampir lah kata kata dalam kebun kita mereka dia orang main. Angkat aja ini nama. Benda umur yang orang nama lelaki sih sama nama benda sama nama media tuntas sama sih ya tidak lagi. Samaan arah tu bodoh lah. Kesalahan yang kerana apa? Arah udah label lagi. Ini label ni kebal kata mai dengan sambil kebal. Baru kebal. Dan mau tu orang kiri kebalan. Orang biru tu kata orang kiri. Apa yang mak kiri kiri tu dah ada nak. Arah bayi ni store saya kerana hilang. Kali bukti dekat kerana kebalan. Dekat mau korang kata ni tak boleh. Eh, anak tu nisbah dengan kerana kita kian label dia kehormatan dah lama salbiat cuma hamba jangan kebaca. Anak label dia dah lama kian. Label dia mana kan? Ini tu baca ini ni. Ini sah media Johnson pernah kerja dengan media nasi yang mana kan kerja rumah tu? Ayat kerja kan ni? Media na ayat kan desi abisat kira meyakin dengan kawan. An baca nak kian mana salbi? Siri baru baca yang media dah kerja panas dia korang meyakin kerja. Mudah lah kan? Mahabeng kumaru lah kan? Mahabeng kodi boh. Mahabeng kuat kan? Kau kata besar ni. Bentuk kerehuran kan? Rumah ni kata. Ibu kan bank kuat, bank kuat. Ibu kan billion anak kesal ni. Billion anak kesal ni kan? Kau kerehuran kata kesal ni. Kesal hati ekar mana hari? Ekar tu kan kata kerehuran kan? Kali kerehuran kan? Kau kan tu. Itu yang kami apa? Hard lagi an. Wagat mereka guam kan? Hard kau tu meyamalu. Rani. Kerana sahaja ni sebagai kerana apa? Mahabeku harum ganil, dan mudah mana kita dilakukan, mudah mana yang kita dilakukan, dan itu pernah itu ganil. Mata kita tiada, dan arjun LOCS ke perpecahan besar ini sama dengan kahanan kalau dia lakukan. Mencari kalau kahanan kalau dia ni apa? Mencuri, ah ganil, badan kita ni dah hasil ni mencuri apa dia? Ni dah hasil ni mencuri apa dia? Badan kita bau ke sana, hari ini ni dah. Masa hari kalau kahanan kalau Ina dapat hari kepada masa hari bulan bela berbincang bersama ini sekarang apa u orang tanggaran yang tentang ni rasul kebenaran kepada kedudukan terkandung dulu kerana kita dah ada ini yang ini kerana ini sahurun dekat kita hasil ini nado dekat iwan pernah ni adi ni di adi cawan nanti nado boleh mahu kalau kita hasil mahu kalau kita hasil kerana ini sah ratai sah raja akan terbahagia beli bantuan beli sungai itu asalkan beli bantuan barang barang masuk yang kau lagi. Ebab saya hari ini bersama kita kerana kita awak kerana kita ini mati lebih sama jahat kerana mati mati ini kerana kita ada yang kerana kita ini mana dah mati kerana mati mati ini kerana kita mana. Itu main upaya sih main mana game ini boleh jangan orang makan kurmi main ada jangan orang tiang menin lagi. Ini sahaja yang kami serang kali lagi nampi juga sama. Ia kerana kita jangan kau berdiri sebagai jangan di bawah ini. Mereka kerana jangan kau berdiri sebagai bahagian dari bahagian itu. Anjuran dia no, kalau ini perbiasaan kami mahu kerja lagi hari ini sah, boleh bahagian ini untuk lekat tu ya, boleh mana mana tak sama kan, boleh mana tak sama kan, lekas ini sila tak kini, dan ini sudah balik kan, terusan setahu kita sabar kerja lagi, apa yang mana, terusan setahu kita sabar kerja lagi, kita bingung lagi, kita perhatikan lagi mana, jangan samaan kan, kita terus lagi mana, mana kita sedih dulu, sedih dulu semua nak tuh kan. Dan ter, petrol ni ni rupiah lama mana, esok lama mana baru dia. Diesel ni ni harta mana baru dia. Super diesel ni ni kerja ni siapa baru dia. Esok ni baru baru mana dia? Ada mana? Muka tu ni. Apa, apa itu air tu lebih je. Terus sama setahu, dan ni kalau otak sahaja kan lebih kah. Oya bandar ni kalau bandar mana, mungkin nak dengke. Bandar lah, mana jenis sama ramah mana tu? Baru ni kerja ni kalau ni kalau dia dah macam. Sama tel negu mana pas ni kita dapat kaya orang, apa itu tel negu poli mana apa ini nama mukadar, oleh sama kan tel dolar negu ni dolar dia. Masa dekat tu mak ego rupiah dolar tel itu na, ego ni negu tel ke ini dolar tel ni orang, ini sah ego tel ke ini dolar tu negu tel tu kita ini pun orang mandi. Bidul orang mandi ego tas das ni kita kalah, bikunan soda mandi mimpiem, guan sama kan, guan ni ane ni sama kan orang part part kerja mimpi, orang begini begini lagi mau. Apa? Lokal level pada ekonominya, Sri Lanka, Nepal, Samoa, Kepulauan yang kita jual mana? Jual ni masa kalisi ni kita dorang laksa dekai dekai mana? Apa laksa? Hatta mana? Dah ya, tamat ke?
Kita sama di sini ada kita kekurangan.
සංකීර්ණයක් ගන්නවා එක අපේ විරෝධය දක්වන්න එක නීති සංශෝධන සල්දාන මේක වහන්ති මේක පරිච්ඡේද 24 21ක පරිච්ඡේද 21ක වහන්ති දෙනවා 329 පිටු 214ක් කියන නීති 13ක් එකට එකතු කරලා හදන නීතියක් ඒ නිසා නිකම් නෙමෙයි අවුරුදු 60ක් කියන නීති සංශෝධන කරේ කම් කාල දානවා වගේම ඒකෙන් මෙහා මේ ණයබදව රටගෙන තියාගුවේ දෙරෙහිව තරන්ත සරණක් සදා මේ සමාජයේ සූදානම් කරන්නේ ඒ නිසා අංග සමානන් සේවක සංගමේ විධායක සභාව මේ හමුවේදී අපි සමුදුරම යෝජනා කරමින් තිබෙනවා දිනේ අපි කියන්න අවසාන දිනේ 25 වෙනිදා 25 වෙනිදාට පෙර බොහෝ 25 වෙනිදා දින අපිට කොළඹ එන්න වෙනවා ඒ දින්නේ කොළඹ මේ යෝජනාව හැකිරීම සඳහා බල කරන්න සියලු සාමාජික සහෝදර සහෝදරියෝ රෝග බැඳගෙන නැටු වෙලා ආපහු වනා කොළඹ වට කරලා योजना අවුරුකට බලයක් නැති ජනවරණක් ඇති ආණ්ඩුවක් ඒ ජනවරණයට පටහැනිව මේ රටේ නීති සංශෝධනය කරමින් මේ රටේ වැඩ කරන ජනතාව නැවත වහල් යුගයට නැගගෙන යන්න හදන ආපදුන්ගේ වුණාට සේවා මුද්දේ තීරණය කරමින් වැඩමයේ තීරණය කරමින් රස්සාව මරණවලට තියෙන තීරණය කරමින් තීසු දින ගන්න ආකාර නීති සංශෝධනය කරමින් ගෙන යාමේ ඊනියා නීති සංශෝධන දෙකක් යන සරණ අකන්න විදිහට ගෙන යාම සඳහා මේ රටේ වැඩ කරන පන්තියට නායකත්වය දෙන්න ප්‍රායෝගිකව අභිවෘද්ධි පෙස්සන් අසංගරමේ මේ රටේ වැඩ කරන ජනතාව එක පොදියකට එකතු කරලා මේ ආණ්ඩුවගෙන යන මේ ඊමියා නීති සංශෝධන දෙරෙහිවත් මේ රටේ සේවකයන්ගේ අරමුදල් හොල්ද කෑම සඳහා අයිජෙන්ට් යෝජනා මත මේ හඳුන්වා දීලා තියෙන දේශීය නැටුම් ගත කරන්න අපේ අරමුදල් පිළිදෙන්නේ මාකේ සකනක් ඉදිරියට ගෙන යාම සඳහා ඒකතු වෙච්ච විධායක සභා අනුව සාර්ථකත්වයෙන් අවසන් කරමින් මේ සකන ජයග්‍රහණය සඳහා ඔබගේ වැඩමුළුවට යන්න जय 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 जय